I mean. Oh, tak ni apa? Ha, apa? Norman eh? Free ya. Jangan bi. Dah sangkut. Dua tok ah. Dua tok. Dua kali tag babi. Mission accomplished. Tokyo ni dengan perusahaan ni tu tau. Members apa lagu? Ha? Tokyo dengan perusahaan ni. Laju budak. Mission accomplished. Black shot. Black shot. Fire in Bak? Tadi, tak ada. Masih ada lagi ya, dia ada spawn. Apa? Dia ada spawn, masih ada lagi ya. Oh, tak. Dua top. Ah, dua oh. Top pusing top. Headshot. Dua. Allah, dah masuk lagi. Lagi dah masuk, lagi dah masuk. Satu. Dua. Satu LG. Gantri. Kankori. Kau dah habis eh? Apa yang kau nak kata ni pintu? Ya, Don't play sekali dulu, saya top. Windows dah, top. Api lah. Wah, dah sampai bus. Dah push bus. Aku seorang di sel ni. Tadi ada Benfio. Tak ada, dia push dekat mana ni? Dekat Mary. Balik smoke eh. Kau dengan adik kau sama ya babi. Boom, mati. Alah. Bising kau bot. Kau cakap macam ramai je kat Iwi. Ramai babi? Pada ada member sana. Mana ada? Member kau kat mana semua? Mid. Mana ada, aku seorang je babi eh. Ah ni nampak baru datang tiga. Antek. Dua tok. Tak kau. Kau try. Free. Next round dah bukan ke? Directive.
Ini susah ni. Hei. Sengaja bodoh. Medium kill. Gantry. Mana boleh kill? Kan? Tengah terbalik tau. Tak tak tak. Serius. Padahal pistol dia dah one hit dah. Ha? Pistol dia tadi dah one. Dia ting kepala lah. Yelah, pistol dia dah one hit tadi dah. Maknanya pistol dia tak bug lah. Tapi kenapa dia tak hit? Pistol dia one hit apa? Dia ting kepala mana ambil damage? Ambil... Dia dah tembak betul. Tembak pala je. Dari biari, biari. Ha? Dia dah tembak pistol. Kira kan dah kena damage. Tapi dia tak langsung kasih habis. Pistol otonai. Spam aje bang. Ay. Makro mana boleh spam? Itulah kejap. Mission accomplished. Allah, tak garung mata. Kali, kali, kali. Pusing, pusing, pusing.